Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad tibbul qulubi wa dawaiha wa afiyatul abdani wa shifaa'iha wa murabbisil ونحجة النفوس وشفاءها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا الله لا إله إلا أنت أسألك من قلبي بنور هدايتك يا أرحم الراحمين. Kapan selamanya bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini Allah masih memberikan kita ruang dan peluang sekali lagi untuk kita bersama-sama berada di dalam masjid ini. Alhamdulillah, Allah memilih kita. Seperti mana kita tahu, tidak ramai yang menjadi pilihan Allah seperti kita. Tuan yang saya kasihi dan saya hormati, hari ini Allah memilih kita didatangkan ke masjid ini. Kalau kita tengok, ramai orang yang tidak boleh bersama kita di hari ini, di masjid ini. Kita datang ke sini, kita kena tahu kenapa kita didatangkan ke sini, kerana telah menjadi pilihan Allah. Bila Allah pilih itu, ada sesuatu yang Allah nak bagi tahu kepada kita. Allah pilih kita, tuan-tuan, kita kena tahu kenapa Allah pilih kita. Sebab Allah sayang pada kita. Tanda Allah sayang kita kenapa? Cuba kita tengok, Allah pilih kita datangkan ke masjid ini. Kenapa? Sebab Allah nak pelihara kita daripada alasir luar. Kalau misalnya kita duduk di rumah, tidak datang ke sini, pasti yang kita tengok bukan seperti mana kita berada di sini. Apa yang kita tengok? Biasa televisyen, wayang-wayang, filem-filem ataupun drama-drama. Kita tengok drama itu, ada adegan buka aurat, dapat dosa. Tapi Alhamdulillah, Allah panggil kita didatangkan ke masjid ini untuk Allah pelihara kita daripada melakukan ataupun berbuat perkara yang tidak baik. Sedangkan waktu yang mana di antara waktu maghrib dan isya, itu adalah satu waktu yang sangat pendek tetapi sangat banyak rahmat ketika itu. Bila mana kita duduk dalam majlis ilmu dan kita mampu melaksanakan solat fardu secara berjemaah, itu satu kebaikan untuk kita. Jadi Alhamdulillah, kita kena tahu bahawa kita didatangkan ke sini memang kehendak kita satu. Yang kedua, itu asalnya sebenarnya Allah yang pilih. Ada orang yang nak datang, tapi banyak sekali halangan. Ada orang yang nak datang ke masjid ini, tetapi ada urusan yang lain. Tapi kita, Allah menghadirkan kita di sini, dipetikkan di hati kita supaya kita datang ke sini. Akhirnya kita berjaya sampai ke masjid ini. Jadi sekali lagi, terima kasih pada pimpinan Masjid Al-Kausar Tawau kerana sudi memberikan saya peluang kedua untuk berada di meja ini. Saya rasa ini kali ketiga sudah. Kali pertama dulu saya hanya menjadi moderator. Kali kedua baru-baru saja, Sabtu malam baru-baru menggantikan Al-Fadhil Ustaz Zakaria. Dan ini kali ketiga saya dimandatkan untuk menggantikan Ustaz Mustafa, idola saya sebenarnya. Ustaz Mustafa pengajian tasawuf, betul? Pengajian tasawuf. Jadi untuk saya tidak akan sambung ataupun tidak akan sentuh bab tasawuf itulah. Sebab sebenarnya ilmu tasawuf dia sangat tinggi. Kalau saya buka kitab Sirul Asrar yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tasawuf itu dipecahkan pada 4 huruf: ta, sod, waw dan fa.
digabungkan menjadi tasawuf. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam kitab Nasirul Asrar, dia pecahkan huruf ta itu sebagai taubat, sod itu sebagai sofa'in, baju bulu, yang dimana zaman dulu, zaman Nabi, orang pakai baju bulu adalah orang-orang yang bersuluk ataupun yang menjauhkan diri daripada dunia untuk mencari keredaan Allah. Dia memisahkan, mengasingkan diri dia daripada orang-orang yang ramai, duduk bersendiri untuk mencari redha Allah. Tasod wow dalam kitab Sirul Asrar dia kata wilayah. Mana dia wilayah ni bumi Allah pinjamkan kepada kita untuk kita mengumpul bekalan untuk kita bawa di akhirat. Dan fa dipanggil sebagai fana, nak bagi tahu kepada kita, kita ini tidak kekal. Dunia ini pun tidak kekal. Bila tidak kekal, maksudnya apa tuan? Dia nak dibagi tahu kita tak kekal, kita akan kembali ke sana nanti. Bila kita kembali ke sana, apa yang kita bawa? Itu. Jadi tasawuf ini dia bab penyucian hati, bab penyucian jiwa. Hari ini saya tidak akan bercerita panjang tentang itu, tapi hari ini saya bercerita tentang perkara yang basic saja, yang mungkin setiap hari kita dengar, tapi mungkin kita tak tahu apa itu. Hari ini saya nak bercerita sedikit berkaitan dengan sirah tentang azan. Kalau kita setiap hari kita mendengar azan, ada orang melakukan masjid, ada bilal yang melakukan azan di dalam masjid, dan speaker mengeluarkan suara dan kita dengar. Ketika itu kita di luar daripada kawasan masjid, kita dengar lakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita tak tahu kenapa azan itu berbunyi seperti itu. Selama ini kita hanya dengar. Kalau kita tengok sekarang ini, banyak orang, ramai orang yang mana ketika azan masih belum sedar. Maksud belum sedar, waktu azan berkumandang masih boleh lagi bercerita tentang dunia. Kalau kita tengoklah kita ditawa. Bila kita ditawa ini, saya tidak membash mana-mana, tidak. Saya nak tengok pada diri saya dan tuan-tuan semua. Kalau kita tengok, kita ditawari pukul 6.18 minit kalau hari ini masuk waktu azan berkumandang. Kalau kita tengok orang-orang di rumah, dia lebih tengok sinetron daripada menyambut akan azan. Sebab apa? Waktu itu banyak sekali rancangan yang hebat-hebat. Cinta 200%, bakal suamiku dari langit, boyfriendku dari neraka, pelik-pelik. Itu tajuk film Malaysia. Kalau sinetron, tarikannya lain. Sinetron ni drama daripada Indonesia, tarikannya lain. Dia biasa nama-nama drama ni dia akan guna nama orang untuk sinetron. Alisha, Alia, bawang putih, bawang merah dan sebagainya. Tapi bila mana maghrib, banyak sekali sinetron ke filem ke rancangan-rancangan pelanggar ketika maghrib. Waktu itu mereka yang di rumah mungkin yang sedang menonton sinetron ataupun filem-filem dan sebagainya telah dipekakkan telinga mendengar azan. Bila dia tak dengar akan azan, mulutnya tak nak sahut. Ada orang yang dengar tapi dia tak peduli. Sedangkan azan itu adalah untuk disahut. Kenapa? Azan itu adalah panggilan. Panggilan nak bagi tahu kita yang sedang dalam kelalaian, yang sedang dalam kelupaan, yang sedang dalam kealpaan, nak bagi tahu telah masuk waktu solat. Nak bagi tahu kau telah jauh dengan Allah, mari datang dekat dengan Allah. Itu azan. Tapi kita tak tahu. Sebab apa tak tahu? Sebab kita tak tahu sirah dia. Dari mana, bila azan ini disyariatkan ataupun bila azan ini wujud? Adakah pada zaman Nabi guna juga azan ini? Tentang di sini kita nak cerita ini fardu ain. Kalau kita tengok dalam Islam ini, dia ada 3 jenis ilmu yang wajib kita ketahui, yang wajib kita pelajari. Ilmu tauhid, ilmu mengesahkan Allah, mengenal tentang Allah. Tak kira lah 20 sifat 20 kan.
13 sifat Al-Maturidiyah, Al-Asy'ariyah, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, ataupun tauhid 3? Wallahu a'lam. Yang penting kalau saya di pondok saya belajar 20 sifat: wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhul hawadith, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, dan sebagainya. Itu fardu ain. Bila kita kenal akan Allah, baru boleh dianggap sebagai kita telah beriman pada Allah. Kalau kita tengok rukun iman, rukun yang pertama itu beriman pada Allah. Siapa beriman pada Allah? Itu mereka yang kenal akan sifat Allah. Paling kurang dia kenal 4 sifat yang pertama: wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhul hawadith, beserta dengan lawannya. Kalau belajar sifat 20, biasanya dia pecah pada 4 bahagian: salbiyah, nafsiyah, ma'ani, maknawi. Saya tak nak bincang tentang itu, mungkin dah ada dalam jalur. Yang kedua, ilmu yang kedua yang wajib kita pelajari itu ilmu fiqh. Soal jawab tentang agama Islam, tentang Islam. Tentang kalau kita nak tengok, kita biasa bab fiqh ni kita berpegang pada 4 mazhab yang muktabar. Kalau kita di Malaysia, mazhab Syafi'i kita guna. Tapi ada peliknya, bila ada orang tolak mazhab lain, mazhab daripada 4 mazhab, dia tak nak tengok mazhab yang lain. Sedangkan 4 mazhab ini untuk meringankan lagi, bila ada 4 mazhab, agama itu nampak ringan. Itu bab fiqh berkaitan dengan hukum, hakam, halal dan haram, soal jawab tentang agama. Yang keempat, ilmu tasawuf yang kita ceritakan tadi. Jadi berkaitan dengan azan ini, nak bagi tahu, ada orang yang bertanya, bila waktu azan ini berkumandang? Sejak bila azan ini ada? Saya nak cerita di sini, waktu pertama sekali hijrah Nabi daripada kota Mekah ke kota Madinah, Nabi bingung macam mana nak panggil orang datang solat. Ketika itu tidak ada azan lagi. Waktu itu tak ada azan lagi. Jadi Nabi tanya pada sahabat-sahabat yang mana di antaranya situ ada Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah bin Zaid ada berada di situ. Lalu ketika itu mereka nak panggil orang datang solat, itu tak tahu macam mana. Lalu mereka pun datang buat mesyuarat. Macam mana kita nak panggil orang solat? Ada yang kata kita hidupkan unggun api. Bila api hidup, bila unggun api hidup, maka telah masuk waktu. Nabi kata, adakah yang lain? Adakah cadangan lain? Lalu disebutkan, kita pukulkan gendang. Ada yang kata naikkan bendera putih, naikkan kain putih. Lepas itu ada yang kata kita gunakan loceng. Nabi kata boleh. Tapi adakah lagi yang lain? Lalu kata Sayyidina Umar, cuba kita gunakan lontaran suara. Di situ. Tapi belum lagi diajarkan azan. Macam mana pertama sekali? Apa panggilan yang pertama sekali memanggil orang ketika itu datang solat? Yang pertama sekali itu dengan panggilan hayya as-salat. Mari solat. Hayya as-salat. Nabi terima apa yang Sayyidina Umar kata, tapi Nabi ubah. Jadi as-salatu jariyah. Nak bagi tahu Nabi pentingkan solat jemaah di situ. Apa kata Nabi? As-salatu jariyah. Mari datang solat berjemaah. Ketika itu lalu digunalah itu as-salatu jariyah. Mari solat berjemaah. Itu tanda masuk waktu solat. Belum ada azan ketika itu. Lalu ketika mana ada seorang sahabat yang mana Allah kurniakan mimpi kepada dia, yaitu Abdullah bin Zaid, seorang sahabat yang Allah bagi mimpi kepada dia tentang cara-cara melakukan azan. Apa dalam mimpi dia? Dia melihat satu orang yang mana orang itu dia berpakaian putih. Dia berpakaian putih bersih dan dia pegang loceng. Dia pegang loceng. Dia kata, bolehkah aku, Abdullah bin Zaid dalam mimpi itu dia tanya orang yang berbaju putih itu, bolehkah aku pinjam loceng? Bolehkah bagi loceng itu kepada aku? Untuk apa? Untuk nak panggil orang datang solat. Lalu katanya orang yang di dalam mimpi yang berpakaian putih, dia kata, maukah kau aku ajarkan bagaimana nak panggil orang datang solat? Lalu kata Abdullah bin Zaid, ya kenapa tidak? Silakan, bertafadhal.
diajarkan lakukan azan seperti mana kita gunakan sekarang. Itulah ada dalam mimpi Abdullah bin Zaid. Ketika mana Abdullah bin Zaid nak pergi, yang lelaki tadi berpakaian putih itu nak pergi. Selepas mengajarkan azan, berputar kembali mereka, berputar lelaki itu. Dia tengok ke belakang, dia tengok kepada Abdullah bin Zaid. Kau mau tahukah macam mana nak panggil yang kedua? Cara yang kedua nak panggil bahawa kita kena masuk dalam saf, itu diajarkan qomat. Lalu bila terbangun Abdullah bin Zaid, datanglah Abdullah bin Zaid bertemu dengan Sayyidina Umar. Datang dia bertemu dengan Sayyidina Umar. Lalu kata Sayyidina Umar, mimpi kita itu sama, mari kita jumpa dengan Nabi. Lalu datang mereka berdua bertemu dengan Nabi, diceritakan mimpi orang tentang azan. Lalu apa sabdanya Nabi? Sesungguhnya mimpi kamu itu benar. Lalu apa kata Abdullah bin Zaid? Biar aku yang buat seperti mana dalam mimpiku. Lalu apa katanya Nabi? Tunggu, pergilah kau ke rumah Bilal, panggil Bilal dan ajarkan azan ini kepada Bilal. Jadi di situ mula Bilal. Bilal ini siapa tuan? Bilal ini kalau kita tengok dalam kitab sejarah, Bilal ini gambaran dia orang yang berkulit hitam dan berbadan sasa, dan kepalanya itu rambutnya tidak banyak disebutkan ketika itu. Jadi Bilal ini siapa dia? Bilal ini sebenarnya asalnya dia orang biasa, malah hamba abdi kepada seorang yang bernama Umayyah. Ketika itu Bilal nak bagi tahu waktu mana dia terima berita bahawa Nabi bawa agama Islam. Bilal dah melawan dengan majikan ketika itu. Lalu bila mana majikannya dengar Bilal didera, antara deraan yang Bilal terima, yang pertama sekali Bilal terima, dia dicambuk dengan cemeti. Lalu bilangnya Bilal, kau pukullah aku macam mana, aku tetap percaya bahawa apa yang Nabi bawa itu benar. Lalu didera lagi Bilal, dibogelkan Bilal dan dimasukkan ke dalam baju besi, dijemurkan di tengah panas. Tuan-tuan, besi kalau bertemu dengan cahaya matahari, panas tak panas? Panas. Bilal dalam keadaan berbogel di dalam, melecut. Lalu apa katanya Bilal? Kau buatlah aku macam mana, aku tetap percaya apa yang Nabi bawa. Lalu apa lagi? Lalu dibawa lagi Bilal, diikat tangannya Bilal, diikat kakinya Bilal, ditendang Bilal, terjatuh Bilal, dan tali-tali itu dibagi pegang pada kanak-kanak. Lalu kanak-kanak dijadikan Bilal seperti mana kereta tarik. Ditarik Bilal, ditolak Bilal, naik, ada orang naik di atas Bilal, ditarik, dijalankan Bilal di atas batu-batuan yang sangat tajam. Lalu apa kata Bilal? Apapun kamu buat dengan aku tetap percaya apa yang Nabi bawa. Bilal kata, Ahad, Allah itu yang satu, kata Nabi. Lalu Nabi mendengar tentang Bilal ini, diutus Sayyidina Abu Bakar bertemu dengan majikannya Bilal untuk beli Sayyidina Bilal. Bila berunding, dia nak beli Bilal dengan harga berapa? Lalu dapat. Ada yang kata 7 tahil emas, ada juga yang kata 9 tahil emas. Dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar, kalau kau menjual 100 Bilal ini, kau jual dengan harga 100 tahil emas, aku tetap akan beli. Tapi jauh di sudut hatinya majikannya Bilal, kalau kau mau aku jual sebanyak 1 tahil emas, aku tetap akan beli, aku tetap akan jual. Jadi ketika itu terbeli Bilal, dan bila Bilal terbeli, disitulah permulaan bagi Bilal bersama-sama dengan Nabi. Nah, Bilal ini antara golongan, antara orang yang terawal dalam Islam. Jadi Bilal ini menjadi tukang azannya Nabi sepanjang riwayat, sepanjang hidup Nabi. Bilal adalah tukang azan. Nak bagi tahu azannya Bilal ini biasa, ya? Nak kata merdu-merdu juga, tapi biasa. Disebutkan dia azan ini dikatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, biasa. Tapi mampu menggoncang langit Allah. Dia goncang, malaikat di atas langit boleh tahu masa waktu. Tapi ada seorang sahabat, tak perlu sebut nama dia,
Dia datang bertemu Nabi, "Ya Rasulullah, izinkan untuk aku ganti Bilal azan." Lalu kata Nabi, "Ya, silakan." Lalu bila mana sahabat ini azan, Allah merdu sekali. Orang-orang yang mendengar kagum dengan azan, merdu. Tapi nak bagi tahu dia azan, malaikat dari langit turun bertemu Nabi. Dia tanya, "Ya Rasulullah, tadi tidak ada azan kami dengar. Sudahkah azan?" Merdu tak guna kalau tak ikhlas. Nak bagi tahu. Tapi kita di sini azan kita merdu, Allah, kita azan ini satu tarikan juga untuk kita tuan. Satu tarikan. Azan yang merdu di situ kita pergi. Dengan sedang hati kita pergi. Kalau di sini nak bagi tahu azan macam jenis. Apalagi kalau bilangnya bugis. Saya bugis tuan, bugis asli. Saya pernah dengar bapak saya azan. Pernah jadi bilang juga bapak saya. Dia azan, oh, Pak berhentilah kau biar aku ganti. Macam mana biasanya kalau kita terlampau pelan sebutan kita? Allah Akbar, Allah Akbar. Nah, macam-macam bunyi. Kita dengar macam tak betul. Tapi di Al-Kausar kita dengar azannya Allah Rabbi. Saya dari luar tadi saya dah dengar. Nak cepat-cepat datang ke sini. Nak tengok siapa azan. Itu pun satu tarikan. Nak bagi tahu itu satu tarikan untuk kita datang ke masjid. Bilal ini pun nak bagi tahu tukang azan ataupun yang kerjanya di masjid tukang azan, gajinya kesenaian. Kalau ada elok kesenaian, bukan senang nak panggil orang datang solat. Kita dengar solat Allahu Akbar Allah, saya pun tak sampai. Kita dengar azan yang merdunya. Kasih naik gaji. Tapi biasanya kita dengar kalau di kampung-kampung, bukan kampung sinilah, kampung lain lah, di area luar daripada kawasan Tawau, kita dengar Allah Akbar, Allah Akbar. Apa ini? Kalau waktu subuh lagi habis. Kita patah balik. Sudahlah sunyi, malam gelap, azan begitu, patah balik. Solat di rumah, siapa yang azan? Ada juga yang Allah, wih macam Formula 1. Lalu itu nak bagi tahu azan Bilal biasa, tapi ikhlasnya nak bagi tahu membonceng lagi Allah. Sampaikan orang lain azan, turun dia tanya, "Ya Rasulullah, adakah tidak azan ke hari ini?" Jadi waktu itu Bilal ini sebagai tukang azan Nabi. Sepanjang riwayat bila Nabi wafat, Bilal pun mau merajuk Bilal, tidak mau azan, tidak mau lakukan azan, tidak mau. Kenapa? Dia tanya, Bilal dia datang bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar. "Wahai Sayyidina Abu Bakar, izinkan aku untuk tidak azan lagi." Lalu bertanya, "Kenapa kau tak nak azan? Kenapa kau tidak mau azan? Sedangkan kau orang yang mana azan ketika Nabi masih ada." Lalu kata Bilal, "Aku tidak mampu untuk melakukan azan. Sebab di dalamnya itu ada menyebut nama Nabi. Aku tak sanggup nak sebut nama Nabi." "Kenapa wahai Bilal? Kalau aku sebut nama Nabi waktu itu Nabi ada di sampingku. Tapi Nabi sudah wafat, tidak ada. Izinkan untuk aku pergi." Lalu Bilal pun diizinkan oleh Sayyidina Abu Bakar pergi Bilal. Bilal ke mana? Bilal lari ke Syam. Bilal duduk di sana. Ramai sahabat datang bertemu dengan Bilal. "Wahai Bilal, datanglah kau balik Bilal. Datanglah kau ke sana untuk azan, kami rindu azan." Kata Bilal, "Jangan, aku tak mampu. Baliklah kamu. Jangan kamu rayu aku lagi." Banyak sahabat yang datang. Bila ramai sahabat, tapi sahabat ditolak. Bilal tak nak juga. Bila dalam keadaan Bilal tak nak, Bilal tidur dalam satu hari. Dalam ketika mana Bilal tidur, dalam mimpi Bilal dipertemukan dengan Nabi. Nabi kata apa? "Wahai Bilal,
Bilal terkejut, terbangun Bilal. Allah, Nabi kata aku keras hatiku, menangis-nangis Bilal. Lalu datang keluarga Bilal, kenapa kau menangis seperti ini? Aku tak pernah kau tengok nangis seperti ini. Lalu dia sebutkan, Nabi kata aku ini keras hati. Lalu keluarganya kata, wahai Bilal, sudah tiba masanya kau melawat kuburnya Nabi. Maka Bilal pun mengambil keldainya. Ada riwayat kata mengambil untanya. Berjalanlah Bilal ke kuburnya Nabi. Ketika mana dalam perjalanan Nabi, perjalanan Bilal itu diiringi dengan air matanya Bilal. Perjalanan Bilal itu diiringkan dengan air mata. Ketika mana dekat sudah nak sampai dengan kubur Nabi, selangkah, 2 langkah, 3 langkah, setiap selangkah Bilal terjatuh. Terduduk Bilal, lalu dia bangkit lagi Bilal, melangkah lagi 2 langkah, terjatuh lagi sambil menangis. Lalu beberapa langkah lagi dah dekat dengan kuburnya Nabi, Bilal datang berjalan. Lalu apa katanya Bilal? Assalamualaikum ya Nabi Allah, Assalamualaikum ya Habib Allah, Assalamualaikum ya Rasul. Menangis Bilal, terduduk Bilal di hadapan kubur Nabi, terduduk. Lalu tiba-tiba dalam keadaan tangisan Bilal merasakan ada orang usap-usap kepalanya. Ada orang pegang bahu kiri dia. Lalu Bilal melihat ke belakang, ternyata Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Lalu dipeluklah Bilal oleh mereka berdua. Berdiri Bilal dipeluk sahabat. Lalu katanya sahabat, 2 orang sahabat itu, dia kata, wahai Bilal, kenapa kau sedih seperti ini? Kenapa kau seperti ini wahai Bilal? Aku rindu Nabi. Lalu katanya Sayyidina Umar, ya sudahlah Bilal, memandangkan kau sudah ada di sini, mari kita pulang ke kampung. Ramai orang sedang tunggu kau. Bilal berpusing menghadap kuburnya Nabi, menangis lagi Bilal. Aku tidak boleh sahabatku, aku tidak boleh. Tidak boleh aku azab, jangan kamu paksa aku. Dalam tangisan Nabi ketika itu, datanglah ada 2 orang anak kecil. Satu datang ke samping sebelah kirinya Nabi Bilal, satu lagi datang ke sebelah kanannya Bilal, menarik bajunya Bilal, dan di sebelah kiri ditarik jari jemarinya Bilal. Ternyata yang dia tengok itu, anak kecil itu, itulah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Siapa yang tuan? Orang cucu kesayangan Nabi. Lalu berputar lagi Bilal ke kuburnya Nabi. Dia menadah tangan. Dia kata apa? Ya Allah, sesungguhnya aku rindu akan Nabi. Kau datang bawa 2 orang yang mirip dengan Nabi. Dalam keadaan tangisnya Bilal, 2 orang itu kata apa? Wahai atuk Bilal, jom kita balik ke kampung. Kami rindu azan. Kami sudah lama tidak dengar azan. Lalu apa katanya Bilal? Dia duduk, dia rangkul, dia tengok daripada kepala ke pusatnya Hasan, dia tengok daripada pusat sampai ke kakinya Husain, dia tengok atas ke bawah, tengok atas ke bawah, dia tengok atas bawah. Lalu dia kata, wahai cucu-cucu Nabi, kalau bukan kamu yang panggil aku tidak akan balik. Dia tengok pada Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Abu Bakar, wahai Bilal, itu cucu kesayangan Nabi, jangan kau sakiti baitnya Nabi. Kalau Bilal berkata, ya aku balik, sebab kamu berdua yang datang panggil, aku akan balik. Dalam perjalanan Bilal pulang ke kampung, sampai ke kampung, orang pada tengok, semua orang kecoh. Dia tengok Bilal, dia tanya apa? Adakah Nabi itu hidup balik? Adakah Nabi itu didatangkan kembali? Adakah Nabi itu hidup lagi? Lalu semua sahabat ketika itu, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, bagi tahu, tidak, yang datang ini bukan Nabi, hanya Bilal, tukang azan kesayangan Nabi. Lalu mereka pun, oh Bilal saja. Mereka mengadu-adukan. Bilal datang, Bilal berpijak ke masjid. Bilal ditengok
semua orang bertanya di dalam masjid, semua bertanya, adakah Nabi itu hidup lagi? Adakah Nabi itu dihidupkan kembali? Ditenangkan lagi oleh dua orang sahabat, Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Tidak, yang datang cuma Bilal. Lalu berjalan, lalu ada suara dari belakang disebutkan telah masuk waktu solat azan. Lalu berdiri Bilal. Orang yang tengok Bilal berdiri sekali lagi bertanya, adakah Nabi itu dihidupkan kembali? Adakah Nabi itu hidup lagi? Tidak, yang berdiri itu Bilal. Bilal saja. Lalu ketika itu Bilal berdiri, Bilal melihat ke kiri, lalu dia pun berjalan. Dalam perjalanan dia mengalirkan lagi air mata. Dalam perjalanan naik ke atas menara, menangis Bilal. Lalu kata Sayyidina Umar, wahai Bilal, teruskan. Ketika mana sampai di atas menara, Bilal akan buat satu perkara yang mana sebelum dia azan memang dia akan buat benda. Apa dia tuan? Sebelum dia melakukan azan, dia akan menoleh ke belakang. Dia akan menoleh ke belakang. Apa dia buat? Dia akan tengok tempat saf pertama. Siapa dia? Biasanya waktu Nabi hidup itu tempat Nabi. Dia tengok di belakang, biasanya ada Nabi. Sebelum dia azan, biasanya ada Nabi di situ. Tapi waktu itu dia bertoleh ke belakang. Dia tengok tak ada Nabi di situ. Sedih lagi Bilal, menangis lagi Bilal. Dia tanya, mana Nabi? Kenapa tak ada Nabi di situ? Teruskan wahai Bilal, kata Sayyidina Abu Bakar. Dia berputar lagi. Lalu dia pun melakukan azan. Dia melakukan azan Tuhan. Bila mendengar laungan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang yang pada mendengar suara Bilal ketika itu, yang berada di luar masjid, yang berada di dalam rumah, semua keluar saling bertanya, adakah Nabi dihidupkan lagi? Adakah Nabi dihidupkan kembali? Ditenangkan oleh orang lain, tidak, belum lagi. Nabi tidak dihidupkan lagi, tidak. Yang azan itu Bilal. Bilal saja yang datang. Lalu Bilal teruskan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Bila mana sampai habis asyhadu an la ilaha illallah, Bilal terdiam. Lalu kata Sayyidina Umar, teruskan. Bilal menangis, menangis Bilal. Sebab apa teman? Selepas asyhadu an la ilaha illallah itu menyebut nama Nabi. Disebutnya asyhadu anna Muhammad, tak habis. Bilal terduduk. Dia cuba habiskan. Bilal, bila mana dia habiskan, Bilal terduduk pingsan. Dan ketika itu bukan Bilal saja yang mendengar lautan nama Nabi. Semua yang berada di sini ketika itu terduduk menangis, dan ada yang pingsan, ada yang menangis, ada yang terbaring. Kenapa? Rindu dengan Nabi. Kita tengok beza kita dengan orang. Kita dengan azan masih boleh buat perkara duniawi. Dulu di sana dengar azan menangis. Kita tak mampu nak menangis dengar azan. Tolong hormati azan. Dengar azan masih boleh pegang telefon. Tutup. Dengar azan masih boleh buat kerja-kerja. Biasa berlaku waktu zuhur. Biasa berlaku waktu zuhur dan asar. Kenapa? Itu waktu kerja. Sedangkan nak beritahu, waktu itu, waktu azan Bilal itu, dia mengucap kesedihan. Itulah paling sedih waktu itu. Tapi beza kita dengan mereka. Kita dah tahu, kita dah tak boleh menangis mendengar azan. Tolong hormati azan. Bukan pesan pada tuan-tuan saja, pada diri saya itu dan semualah yang berada di sini. Hormati azan. Kenapa azan itu panggil kita yang sedang lalai? Bila dipanggil kita dengar, sahur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita sahur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini ada lagi yang masih boleh bercerita. Bilal azan,
sampai uratnya pecah, hampir pecah keluar. Tapi masih boleh bagi orang yang dengar itu tidak disambut. Tidak disambut. Mudah-mudahan kita semua di sini orang-orang yang menyambut azan masih boleh bercerita. Kalau boleh kita dengar, kita sambut. Apatah lagi bila kita dah berada di dalam masjid, tolong buangkan semua tentang dunia. Saya dah dimasak. Saya ambil masuk di sini. Tuan. Jadi bila kita dipanggil datang ke sini, tuan, bila dah dipanggil kita datang ke masjid ini, jangan fikir kita telah menang. Seperti mana saya bagi tahu kemarin, jangan fikir kita telah menang. Kenapa tuan? Ramai orang datang masjid, dia buat saf, tapi dia tak ikut imam sampai habis. Mana? Imam bagi salam, dia tewas, dia berdiri, dia terus ke belakang. Itu perasaan saya kalau saya jadi imam. Perasaan saya sedih. Orang tak nak berdoa dengan saya. Orang semua di depan ini biasanya berompang-ompang. Semua orang pada keluar. Kalau kami dulu tempat belajar saya, orang yang berdiri ketika itu dipanggil, dia ada. Sebab apa? Dia ada imam, dia ikut imam sampai habis, kena ikut sampai habis. Habis yang betul-betul habis mana? Tolong lepas habis solat kita datang dengan imam bersalam. Itu baru dia tak habis. Kami selagi terpuluh tak berdiri, kami tak berdiri. Selagi imam kami tak berdiri, kami tak berdiri. Kalau kami mendahului imam kami, itu biadab namanya, kami lah. Kita datang, kita buat salat. Bila ingat imam angkat takbir, kita angkat takbir. Allahu Akbar. Tapi angkat takbir ni pun Allah banyak jenis. Nak beritahu. Naik. Naik. Ada yang singgah. Allah, kita yang diajarkan tuan, ada orang buat berbagai jenis. Kenapa dia tak faham? Kenapa kita perlu angkat takbir? Kita kena faham macam inilah tuan-tuan. Dan senang beritahu, kita kena faham dalam solat ada 13 rukun. Dalam 13 rukun itu dia terpecah pada 3 kategori rukun. Kalau kita tak tahu benda ini, maka solat kita akan jadi tunggang langgang. Kita tahu 13 rukun, tapi kita tak tahu 3 kategori rukun. Mana? Rukun qalbi, rukun qawli, rukun fi'li. 3 ini tuan-tuan, ini penting, wajib kita tahu. Kenapa? Rukun qalbi, hati. Rukun qawli, kata-kata, qawl. Rukun fi'li, fi'il kita, pergerakan. Kalau kita tak tahu, akhirnya solat kita, dalam solat kita bersangka-sangka. Sebagai contoh, ada orang tanya saya, dia kata angkat takbir itu wajib kan? Saya jawab terus, tidak wajib. Angkat takbir bukan rukun. Tuan-tuan terkejut tak kata? Terkejut. Sebab memang angkat takbir bukan rukun. Yang takbir yang wajib itu adalah takbiratul ihram. Kenapa? Takbiratul ihram dia rukun qauli. Jadi ini tak wajib ni. Tak wajib. Kita Allahu Akbar terus, tak ada masalah. Tak ada. Sebab apa? Dia rukun qauli. Rukun qauli kata-kata. Lainlah kalau fi'il, pergerakan. Maksud rukun qauli wajib menggunakan lisan. Kalau kita sah tak anda? Tak sah. Sebab tu Allahu Akbar. Ini wajib tak wajib? Tak wajib. Tapi dia sunat muakkad, sunat yang dituntut. Nak buat, nak dapat pahala sunat buat. Tapi nak dapat pahala sunat buat betul-betul. Buat betul-betul macam mana tuan-tuan? Kalau dalam kitab berkenaan yang dikarang oleh Syekh Jamaluddin, dia kata apa? Angkat takbir, tangan kita itu dibuka, dijarang-jarangkan. Untuk lelaki dia buka ininya, yang perempuan ditutup. Kalau yang lelaki buka, gondrong tak gondrong, itu belakang cerita. Yang penting kita angkat buka dulu. Yang perempuan tutup, kenapa dibezakan? Nak bagi tahu lelaki jenisnya gagah. Kalau buka nampak gagah. Perempuan nak tutup, kenapa? Nampak ayu. Sifatnya memang macam tu. Tapi kita pelik sekarang, ramai lelaki tiru gaya perempuan. Dia buat kecil.
Kecil je dia betul. Kecil dia buat situ ya, tak naik habis. Tanpa nak beritahu paras mana telinga dan bahu. Angkat, dia buat betul-betul, nak buat betul-betul. Nak dapat pahala sunat, buat betul-betul. Ini macam jenis kita tengok. Sehingga ada yang tolak kita pergi. Kenapa pakcik? Tolak dosa ke sebelah kiri. Ada yang macam-macam. Kalau budak-budak tengok tuan-tuan, dia tengok kita macam keliru kan. Kalau budak-budak dia tak akan macam tu je. Amin. Dia jurus dulu semua. Tuan-tuan, ini solat bukan benda main-main. Banyak jenis solat. Ada yang macam begini, Syiah 10 kali takbir. Itu dia buat. Tuan-tuan, kalau tengok orang solat macam ini, ambilkan, bawakan pembakar sate depannya, biar dia kipas. Hafuz solat. Itu macam jenis. Saya di kampung dulu, saya pernah kenal macam orang biasa kalau lelaki dia ada lengan panjang, dia tanpa sengaja dia akan sempit kan, biasa berlaku. Saya pernah, bukan saya ketika itu masuk, makmum yang masuk datang, saya datang ke situ. Tiba-tiba tempat saya sebelah kanan saya ini kosong. Bila kosong datanglah seorang makmum yang masuk juga. Tapi saya dah angkat takbir, Allahu Akbar. Tiba-tiba datang lagi pakcik, dia rapat dengan saya. Bila rapat tuan-tuan, dia angkat takbir, Allah, okey lagi saya. Tapi lepas Allah, dia naik. Dia naik itu saya okey lagi. Tapi yang saya tak okey itu bila dia naik, dia macam gitu tuan-tuan. Jadi bila dia macam begitu tuan-tuan, yang saya tu di sebelahnya tuan-tuan. Sini tuan-tuan. Macam peluru sampainya. Nak bagi tahu sakit waktu itu, sakit tuan-tuan. Sakit tak percaya. Cuba tuan-tuan tengok situ tuan-tuan, tajam tak tajam? Tajam, kena di sini. Allah. Mengganggu tak dia tuan-tuan? Mengganggu. Sah tak solat dia? Solat dia sah. Tapi dia berdosa dalam solat. Kenapa? Dia ganggu orang lain. Ganggu tak ganggu? Saya ketika itu terganggu, hilang khusyuk terus. Waktu itu saya tingkatan 4, hilang khusyuk. Kenapa hilang khusyuk tuan-tuan? Nak bagi tahu ketika itu saya dah lupa semua bacaan. Kesakitan itu terlampau sakit. Jadi dalam ketika itu saya berpikir, macam mana aku nak balas dendam? Cari punya cari, ternyata tunggu kau ruku aku senggol. Bila saya ruku dia tak sampai depan. Kenapa lama ni? Saya naik baru dia ruku, tambah sakit hati saya. Kenapa dia tak sampai? Saya sujud, saya tunggu dia sujud, tak sampai juga. Saya bangkit baru dia sujud, tambah sakit hati saya. Saya sujud yang kedua dia sujud, saya tunggu, tak kira 2 minit ke 10 tunggu, saya akan tunggu. Saya nak balas dendam, terganggu tak terganggu. Bila dia sujud tuan-tuan, tak sempat saya senggol, dia sudah batuk. Batuknya tu macam mana? Nak bagi tahu, batuk orang tua tuan-tuan. Tua betul sebelah saya. Terlampau tua, tak mampu, tak apalah, halalkan sejaklah yang macam peluru. Macam-macam jenis kita tengok. Jadi nak beritahu kita ini yang sedang dalam kelupaan, kita ada satu peringatan yang paling baik. Itu adalah azan. Bila kita mendengar azan, kita dengar itu Allah bagi tahu, mari kau yang sedang dalam jauh, ke dalam kejauhan datang sini. Ada orang Allah tak dengarkan dia azan, maka dia tak tahu bila masuk waktu. Masuk waktu ke sudah, tapi kita yang mendengar itu sudah dapat pahala. Bila kita dengar, kita menyahut, pahala lagi. Bila kita sahut, kita datang pula tempat dilakukan azan, satu pahala. Bila kita datang, kita solat berjemaah, itu lagi satu pahala yang sangat besar. Kita solat berjemaah, kita ikut imam sampai habis, itu pahala yang besar. Dah ikut imam sampai habis, kita datang pula salam dengan imam, itu barulah boleh dianggap sebagai dia ikut imam sampai habis. Solat ini antara cara kita nak mensyukuri nikmat Allah. Banyak tak nikmat Allah bagi kepada kita, banyak. Sampaikan kita tak boleh hitung.
wa in ta'uddu ni'matullah la tuhsaha. Kamu ingin hitung nikmatku, kamu tidak akan percaya. Nah, jadi kita ini telah menjadi pilihan Allah. Tuan-tuan didatangkan ke masjid ini, dipertemukan saya dengan tuan-tuan. Tuan-tuan, ini akan menjadi saksi di akhirat nanti. Kalau bukan kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, jemaah masjid kita yang menjadi saksi, tuan-tuan, percayalah, tangan kita, kaki kita itu akan menjadi saksi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ditutup mulut kita dan berkata tangan kita dan kaki kita atas apa yang kita buat waktu kita hidup di dunia. Nanti kaki kita akan berbicara, ya Allah, dia menggunakan aku ke tempat beribadah. Tangan kita berbicara, ya Allah, dia menggunakan aku mempersiapkan dirinya dan menggunakan kakinya berjalan ke tempat beribadah. Jadi tuan-tuan, itu sajalah daripada saya. Terlebih masa minta maaf tuan-tuan, dan saya memohon kemaafan. Dan satu lagi saya terlupa betul-betul. Saya lupa minta keizinan sebagai adab saya pada tuan-tuan. Tolong halalkan bicara saya di depan ini tuan-tuan. Boleh tuan-tuan? Jadi itu sahaja daripada saya. Sekiranya saya ada terkasar bahasa, tersindir kata, harap dimaafkan dan berujung kaki. Tuan-tuan, terima kasih lagi pada semua yang sudi hadir dan sudi bertahan untuk berada di sini, dan terima kasih pada pimpinan-pimpinan Masjid Al-Kawthar Tawawi yang sudi menjemput saya kali yang ketiga inilah. Dan tuan-tuan, semoga kita berjumpa lagi di masa akan datang. Semoga kita yang berada di sini Allah jaga kita sebaik-baiknya tuan-tuan. Jadi itu saja daripada saya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa la tarhamna wa rabbana sirrana wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'a wa amwat ya arhamar rahimin. Allahumma innaka ta'lamu anna halat al-qulub wal islam asala mahabbatin wa mu'talat atifat wa halat al-awadi wa halat al-nasrat syariat al-fawzin lahum rawdana wa tahawun ya subulaha wa amlaha bidika alladhi la yakhlu wa sahbul rahim hayyin iman. Allahumma bihaqqil fatiha wa sallim al-fatiha la dafi al-bala'i ya Allah la dafi al-bala'i wa hamalna la dafi al-bala'i rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab walhamdulillahi rabbil alamin.